Hai dan Assalamualaikum. Okey, hari ni aku nak tunjukkan dekat kita semua macam mana kita nak menyediakan pencuci mulut. Iaitu aku akan tunjukkan hari ni pencuci mulut yang diberi nama Moist Chocolate Cake. Okey, bahan-bahan yang kita gunakan adalah bahan ada tiga jenis, iaitu bahan A, bahan B dan bahan C. Jadi ni bahan A iaitu semput koko, susu cair, susu pekat, minyak dan gula. Dan ini bahan B iaitu tepung gandum. Kita tengok sini. Yang ni soda berkarbonat dan juga baking powder. Dan ini pula bahan-bahan C, iaitu kita pakai esen vanila dan juga 3 biji telur. Okey, kita menggunakan 1 cawan setengah tepung gandum. Jadi kita masukkan 1 cawan dan kita tunggu lagi setengah cawan tepung gandum. Dan setengah cawan tepung gandum. Okey. Masukkan setengah cawan tepung gandum dan kita masukkan soda berkarbonat 1 sudu teh. Dan juga baking powder 1 sudu teh juga. Lepas tu daripada letak, kita ayak je macam ni. Okey, kita dah masukkan 1 cawan gula. Dan sini kita masukkan 1 cawan serbuk koko. Lepas tu kita masukkan 1 cawan minyak masak. 1 cawan. Okey. Minyak masak. Lepas tu kita masukkan 1 cawan susu cair. Masukkan setengah cawan susu pekat. Setengah cawan sahaja, okey. Setengah cawan. Okey. Lepas tu kacau sampailah dia sebati. Masak dengan api yang kecil. Masak sampai dia mendidih tau. Dia mendidih. Tu sementara tunggu yang tadi mendidih. Kita boleh pecahkan telur. Lepas kita pakai 3 biji telur. 3 biji telur ni. Dan kita kacaukan dia sampai dia kembang. Mendidih, okay, biarkan dia mendidih macam ni. Dah tutup api, dan kita boleh sejukkan. Sejukkan dia, telur pun dah kembang. Ni ha, pukul dia sampai kembang. Lepas tu kita boleh masukkan yang kita masak atas api tadi. Nak tuang tu boleh, tapi tunggu sampai dia sejuk dulu boleh tuang masuk. Okay, kita tuang dia dalam sini. Kita tuang dulu, kita boleh masukkan 1 penutup esen vanila. Okey, kita kacau sampailah dia rata. Sampai dia betul rata. Sampai dia sebati lah, orang kata sebati. Okey, dia kacau dah sebati dah. Dia dah sebati semua dengan telur pun semua tadi. Kita dah boleh masukkan tepung yang kita ayak tadi. Kita dah kacau sebati di sini. Nampak kan? Ni dah sebati. Kita boleh dah masukkan ke dalam loyang. Okey, kita ambil loyang. Loyang tu sebelum tu dia letak kertas macam ni. Tak pun nanti. Supaya dia tak melekat. Sebab tu kita kukus nanti. Supaya okay, selepas siap tadi, kita letak air dalam periuk pengukus dan kita bagi, biarkan dia mendidih dahulu. Baru boleh letak kek. Okey, air pun dah mendidih. Kita boleh letakkan acuan kek tadi yang dah loyang ke dalam. Okey. Dan kita tutup dengan penutup dia. Sebenarnya penutup tu dah tutup dengan air supaya air wap waktu kita kukus tak masuk dalam kek. Tu function. Kita ambil masa mengukus kek ni dalam masa 1 jam. Dan lepas tu kita boleh tengok hasil dia. Okey, kek dah siap. Dan nak tengok dia masak ke tak, sepenuhnya kita boleh cucuk dekat tengah-tengah. Okay. Kalau dia dah tak macam tak cair, maknanya dia dah masak. Okay. So kek ni dah masak. Tunggu dia. Sebelum nak tunggu kek kita sejuk, kita boleh start buat topping. Kita memerlukan 2 sudu butter, 1 cawan serbuk koko dan kita akan gunakan 1 cawan susu pekat. Okay, kita masukkan 2 sudu butter tadi. 2 sudu butter.
satu cawan serbuk koko dan juga satu cawan susu pekat. Masuk dekat api yang sedana. So, sampai dia tak betul-betul. Kasa sampai dia buat ni terkasa. Dia dah didih, boleh tutup api dan sejukkan. Boleh tuang dekat atas kek. Okay, bila sapu rata, kita boleh letak kek. Okay. Hiasan itu coklat rice. Tampu di atas. Tu ganti nak banyak, nak sikit. Tampu. Kita rasa masing-masing. Dah siap. Get coklat. More coklat cake.